Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini saya akan terangkan video terakhir saya akan terangkan projek kita. Okay, sistem dia bukanlah satu sistem yang lengkap, tapi kita boleh nampak gambaran dia. Okay, ni ialah contoh sistem penggunaan struct dan penggunaan function. Okay, kita tengok First, sila masukkan nama anda. Okay, pelajar satu nama, masukkan rumah anda, satu rumah jantina. Okay, pelajar satu jantina. Lepas tu kita buat function yang baru, kita menggunakan parameter kita. Gunakan parameter, masukkan nilai pelajar dalam function seterusnya. Dan kita akan print out kan semua ni. Okay, untuk pengetahuan anda, function ni ada banyak guna. Yang paling penting ialah kita tahu macam mana nak paskan nilai. Okay, macam ni kita paskan macam ni. Katalah saya tambah lagi integer markah grade. Okay, kat sini dia akan kat sini akan minta cout, masukkan markah 1 dan markah 2. Okay, end line. Okay, in pelajar, kita ambil markah 1. In sekali lagi, pelajar, kita ambil markah 2. Okay, so sini dia akan masukkan markah kan. Dia akan masukkan markah. So kita boleh buat pengiraan dalam ni. Kita buat pengiraan, katalah buat integer y sama dengan pelajar dot markah 1 tambah pelajar 1 dot markah 2. So kita cout kan markah anda ialah cout kan dia punya y. So kita cuba runkan dia. Okay, saya masukkan nama anda. Okay, nama saya Faizura, umur 20, jantina perempuan. Okay, masukkan markah 1 markah 2. Markah 1 saya 34, 12. Okay, so hi Faizura. Okay, markah anda ialah 46. Macam tu je. Dia boleh buat jadi pengiraan asal kita tahu macam mana nak paskan nilai tu. So kita boleh buat macam-macam lagi. Kita boleh guna yang apa yang kita belajar asas-asas yang sebelum ni. So kita ada nilai y sekarang. Katalah kita nak masukkan if dalam dia. If y lebih besar daripada 90, cout grade anda ialah A. Oops, kita boleh buat sebab kita ada declare kat atas tu kan, declare dia punya tu kan. So kita buat pelajar 1 dot grade sama dengan A. So kita cout kan dia. Cout grade anda ialah pelajar 1 dot grade. Okay, kita boleh buat macam ni. Kita try runkan dia. Okay, saya dah masukkan nama anda. Okay, umur 20. Okay, markah yang pertama saya ada 78. Kedua saya ada 10. Okay. Okay, wakil ialah 88. So dia takkan baca yang if tu sebab apa tu? Sebab dia kirakan sebagai tak sampai. So kata kita buat S, kita buat pelajar 1 grade sama dengan B. So baru nanti dia akan cout kan grade kita. So
So kita akan siapkan grade dia. Kita selepas ni isi out grade anda ialah pelajar 1.grade. Ok, so kita cuba run dia sekali lagi. Okay, sudah masukkan nombor anda. Ok, bye. Surah 20 perempuan. Ok, katalah saya masukkan 28. Ok, dia ada masalah sikit kat sini. Kita try sekali lagi. Masukkan nombor anda 20 perempuan. Ok, 23. Ok, so kita akan grade anda lah. Ok, so dia akan keluar as grade anda ialah, tapi dia akan keluar grade tu sebab ni dia punya nilai awal dia. Ok, itu saja untuk video kali ni. Terima kasih kerana menonton semua video yang sebelum ni. Harap anda dapat mengulang kajinya dengan melakukan pelbagai lagi latihan. Ok, itu saja. Terima kasih. Semoga kita berjumpa lagi. Bye bye.